في كتاب الله قلبي صار حي. ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا. Benarkah ada sahabat Nabi yang murtad seperti Ubaidullah bin Jahsy? Hanya satu saja. Manakala dia pindah ke Afrika, dia pun tidak kuat iman. Datang bersyahadat hanya mulutnya saja. Inilah yang dikatakan waqalatil a'rabu qalu amanna. Ketika orang Arab Badui berkata amanna, kami beriman, maka Allah katakan lam tu'minu, kamu baru beriman. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, iman belum masuk ke dalam hati kamu. Dia hanya baru berkata asyhadu, aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah, Muhammad Rasulullah. Lepas itu dia pergi ke Afrika. Di sanalah dia murtad. Jadi bukan kerana perlawanan, bukan kerana pengetahuan, tapi hanya kerana pergaulan. Mohon ijazah Ratib Al-Haddad, Ratib Al-Attas dan Mirib Al-Latif. Yang ada ijazah Ratib pada saya hanya Ratib Al-Attas. Saya terima dari Al-Habib Muhammad bin Alawi Al-Attas. Aku ijazahkan ijazah ammah Ratib Al-Attas dari Al-Habib Muhammad bin Alawi Al-Attas. Mudah-mudahan bermanfaat. Ratib ini maknanya kumpulan zikir. Bila ada orang bertanya apa isi ratib, kumpulan zikir yang diambil dari mana? Daripada Quran dan Sunnah disusun. Kebetulan yang menyusunnya Al-Habib Al-Attas. Bila yang menyusunnya Hatta, Ratib Al-Attas. Al-Haddad, Ratib Al-Haddad. Zikir apa nih? Maksurat. Siapa yang menyusun? Yang menyusunnya Abul Hasan Asy-Syazili atau Bahauddin An-Naqsyabandi atau Sayyid Qutub atau maksurat yang disusun oleh Al-Hasan Al-Banna. Itu ulama menyusun, berijtihad, lalu kita amalkan. Dijazahkannya ke muridnya, sampailah ke guru yang saya ambil dari Syekh Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Attas, lalu saya sampaikan kepada jamaah. Adapun Bani Israel mendakwa Palestina itu ardul mau'ud. Bagi mereka itu adalah kata-kata mereka. Apakah ini terdapat dalam kitab Injil dan Taurat? Apa pula kata Al-Quran dan hadis? Barakallahu fikum. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu, kami berkahi sekelilingnya. Apakah Nabi Sulaiman yang pernah menjadi raja itu Islam? Ya, Islam. Aslamtu ma'a Sulaiman, kata Ratu Bilqis. Aku Islam bersama Sulaiman, kerana mereka bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Daud, mereka dakwah Daud ini jahat. Daud naik ke atas bukit, maaf. Daud naik ke atas menara, maaf, tak layak saya ceritakan. Tapi dakwaan mereka menuduh Daud jahat, mengintip Batsheba yang sedang mandi. Lalu dia perintahkan Batsheba, suaminya panglima perang. Lalu dia perintahkan panglima perang ini untuk perang supaya mati, istrinya supaya diambil. Maka Allah bantah. Makanya diceritakan Daud adalah raja yang saleh dan dia salah satu dari Nabi Allah. Mereka sudah rosakkan Nabi-Nabi, bahkan bila tak sesuai dengan kemahuan mereka, mereka bunuh. Kullama ja'akum rasulun bima la tahwat anfusukum. Kalau datang rasul tidak sesuai dengan hawa nafsu kamu, fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Sebagiannya kamu bunuh dan sebagiannya kamu dustakan. Sebagiannya kamu dustakan, sebagiannya kamu bunuh. Maka mereka tidak layak untuk mengambil Palestina. Kitalah yang berhak terhadap Palestina, kerana kitalah pengikut Nabi. Kita mengikuti akidah Nabi Sulaiman, kita mengikuti akidah Nabi Ibrahim, kita mengikuti akidah. Mereka berkata Ibrahim itu Yahudi, Ibrahim itu Yahudi. Dibantah Allah. Maka anak Ibrahim Yahudiyan, Ibrahim bukan Yahudi, wala Nasraniyan, dia bukan Nasrani, walakin kana hanifan, dia hanif, condong kepada kebenaran, musliman, dia seorang muslim, berserah diri kepada Allah. Wa ma kana minal musyrikin, dia tidak mempersekutukan Allah Subhanahu wa taala. Ustaz, mohon penjelasan. Kenapa agaknya orang Islam berpecah belah disebabkan politik, mazhab dan sebagainya? Di kalangan agamawan juga ada yang mendakwakan lebih betul daripada yang lain.
Syekh Abdul Halim Mahmud, dia punya kitab Alhamdulillah Hazihi Hayati. Judulnya Alhamdulillah Inilah Hidupku. Dia tulis masa dia terbang dari Kaherah menuju India. Dalam pesawat diambil pena, dia tulis Alhamdulillah Hazihi Hayati. Jadi satu kitab. Begitulah ulama dulu, tidak ingin waktunya hilang percuma tanpa ada amal. Apa isi kitab itu? Dia bercerita tentang hidup dia, tentang dia temukan banyaknya ikhtilaf. Dia sampai pada satu kesimpulan bahawa manusia ini terbagi kepada tiga. Yang pertama literal, tekstualis, zahir nas. Yang kedua yaitu orang yang pakai rasionalis, akal, akliyun. Yang pertama nasyun, yang kedua akliyun, yang ketiga yang mengandalkan kepada ilham. Ini kalangan ulama tasawuf. Nasyun, akliyun, ilham. Maka ketiga ini selalu tidak sejalan. Dia berpegang kepada nas saja, yang satu kepada akal saja, yang satu kepada ilham. Banyak-banyak berzikir menunggu ilham. Ketiga-tiga ini selalu tak sejalan. Tapi ada satu titik yang mempertemukan mereka. Apa dia? Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisin, ikhlas kerana Allah. Bila engkau lihat ketiga orang ini boleh berjalan bersama, maka dia sudah sampai pada maqam ikhlas kerana Allah, bukan kerana maslahat, bukan kerana kepentingan, bukan kerana materi, bukan kerana kekuasaan, tapi kerana mengharapkan ridha Allah. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Apa langkah pemuda Islam kembali semula menjadi pemuda-pemuda yang berjaya seperti Salahuddin Al-Ayyubi? Apakah langkah-langkah permulaan tersebut? Pertama, akidahnya baik. Yang kedua, ikut hukum Islam, halal, haram, makruh, mubah. Yang ketiga, akhlak. Ada orang akhlak baik, cakap lembut, sopan santun, tapi akidah tak benar. Ada orang akidah benar, tapi cakap kasar, sumpah serapah, hamun, caci maki. Maka tiga mesti ada baik. Akidah baik, jangan lagi percaya kepada perbintangan, nujum. Jangan lagi percaya kepada macam-macam bomoh, hantu setan. Jangan lagi rosakkan akidah dengan ikut-ikut tradisi orang yang tidak Islam. Ikut hukum Allah. Ini halal, ini haram, ini makruh, ini mubah, ini boleh, ini tak boleh. Jangan tawar-menawar. Yang ketiga, ada akhlak. Hilangkan riya, hilangkan sum'ah, hilangkan takbur, hilangkan sombong, hilangkan busuk hati, hilangkan yang buruk-buruk, isi dengan tawadhu, qanaah, ridha, sabar, zikir, muhasabah, muraqabah. Muhasabah, selalu kita menghitung-hitung diri. Muraqabah, selalu merasa diawasi Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana mengubah sikap anak muda hari ini yang tidak rasional, yang gemar dan mudah menerima suatu ilmu tanpa mengkaji, hanya kerana sikap yang ambil mudah terhadap menegakkan kebenaran dan kesedaran dalam kalangan anak muda sendiri. Berjamaah, jangan sendiri. Alaikum bil jamaah, hendaklah kamu berjamaah, ada community. Kenapa? Kerana syaitan seperti serigala, ianya hanya menerkam kambing-kambing yang memisahkan diri daripada jamaah. Manakala dia tengok ada kambing, misahkan diri jamaah, baru dia terkam. Maka ada sebuah community, panggil ustaz, kambing, misahkan diri jamaah, baru dia terkam. Maka ada sebuah community, panggil ustaz, duduk bersama, kita kaji. Lepas tazkirah, buka soal jawab. Ini masih mengganjal dalam pikiran saya, ustaz. Jangan baca sendiri, fahami sendiri, sesat sendiri, tapi masuk neraka beramai-ramai. Nah, ini semua amat sangat penting bagi pemuda-pemuda kita. Bagaimana caranya mengajar anak-anak dewasa untuk menyadari tanggung jawab terhadap agama, sedangkan saya ibu mereka baru saja berhijrah dan kurang ilmu. Kadang-kadang anak lebih banyak ilmu daripada ibu. Mengapa begitu? Anda adalah apa yang Anda baca. Saya pensyarah di university, tapi kadang pada masalah tertentu siswa saya lebih banyak tahu daripada saya. Maka ada seorang ulama besar, dia pensyarah di Australia, kemana-mana dia bawa satu buku besar. Bila dia dengar siswa dia ada bicara sesuatu yang baru, dia catat. Kamu baca di mana? Saya suka dengan ini. Apa maknanya? Kerana kita adalah apa yang kita baca. Maka saya selalu kata, bila dalam soal jawab nanti ada yang belum saya baca, saya bawa balik. Nanti tempat saya akan baca, saya akan kirimkan jawaban atau buka blog
Somad Morocco, blogspot.com. Untuk apa? Untuk menyadari bahwa sebenarnya kita tak tahu apa-apa. Nah, ibu yang sadar bahwa baru hijrah, belum tahu apa-apa, maka anak-anak muda ini dibawa, dan masjid mesti ada buat sebuah komuniti untuk pemuda-pemuda hijrah. Saya pergi ke sebuah kawasan di Riau, di Sumatera. Saya bertemu dengan pemuda-pemuda, mereka buat ada sebuah komuniti. Nama komuniti Pejuang Subuh. Ustaz Somad, boleh kita ambil gambar nak share kepada sahabat-sahabat kita pejuang subuh? Elok saya kata, pejuang subuh. Manakala zuhur dia tak datang. Apa subuh aja ni? Rupanya dia zuhur di surau lain. Subuh. Buat. Biasa anak-anak muda ni senang kalau dia ada baju baru, buat komuniti, baju komuniti, macam-macam komuniti ada. Kita buatkan untuk bagi semangat pada mereka. Kami tak naklah bila yang tazkirah Ustaz Somad, kami nak ustaz yang muda, ustaz yang macam ni. Maka pengerusi masjid, pengerusi majlis mesti tanya selera dia. Engkau nak ustaz untuk apa? Ustaz ini kan? Ustaz ini kan? Ustaz ini kan? Kita ada ustaz-ustaz muda. Ada namanya Ustaz Hanan At-Taki daripada Bandung, muda. Bila saya bagi tazkirah pada anak-anak muda, paling ada 2-3 saf. Manakala datang Ustaz Hanan At-Taki ke Riau, 6,000 anak muda berkumpul sudah. Masya Allah. Ada lagi ustaz namanya Ustaz Muzammil Hasbullah, juga dari Bandung, imam. Manakala dia menikah, hari takziah nasional, banyak anak-anak gadis bersedih hati dia.